Awak ni asyik panggil saya Tuan Daniel je. Cubalah panggil nama yang sweet sikit ke, manja ke kan. Tak pun, panggil saya Daniel. Tak, masalahnya sekarang ni saya bukan sengaja nak mentuankan awak. Nama awak memang Tuan Daniel. Jadi saya tak ada pilihan. Lagipun saya dah biasa dah panggil Tuan Daniel. Saya okey je. Dia ni, awak ni suka melawan tau. Okey, Tuan Daniel kesayang.